bersama saya, Jebon Rebound. Hari ini kita akan review pasal helmet KYT. Hari ini aku dapat post yang dibeli daripada Citylink. Hari ini dapat yang hari tadi. Tu dia ni dia. Ini dia masih lawa, tak terbuka lagi. Daripada FT Garage. Merdeka 2019 62. Sempena Merdeka Malaysia 62 31 Ogos 2019. Merdeka. Okey. Dan kita dapat ni dia. Receipt daripada ni sendiri Senior Manager FT Garage Shazlizam Abdul Rahman. Masa beli helmet ni pre-order, harga dia tak sampai 500. Masa pre-order lah kan. Sekarang ni kita tak tahulah, kena contact diorang sendirilah, tahu harga tu macam mana. Kita tengok pula macam mana design dia. Design ni bukan kaleng-kaleng. Dalam masih lagi dibalut, rapi, kemas. Design dia, tengok 62 Merdeka ada di kanan dan kiri, dan masih mengekalkan corak bunga raya. Corak bunga raya bunga raya putih dan merah. Saya tak tahu apa maksud putih dan merah ni. Dan ada tulisan ni Zaki Design. Helmet ni design ni menarik. Saya boleh bagi 9.5/10 Dan masih mengekalkan ciri sama. Buka atas. Yang penting kita ada pilot untuk anda semua jadi juru terbang. Nama pun kita fly, jadi kita kena ada visor fly. Yes. Itu yang menarik di helmet KYT versi 62 ni adalah design logo dia ni. Dia memakai, kalau anda semua peminat KYT, anda mesti tahu kan pakai apa. Saya bagi tahu je lah, dia pakai helmet KYT Venom edisi ke-61. Agak menarik. Dan motor pun warna hitam. Bukan kaleng-kaleng bukan kaleng-kaleng. Okey, kepada anda semua, ni dia Venom. Ini NFJ. Macam saya cakap tadi, kita acak-acak kolektor, nak beli helmet mahal tak mampu, jadi kita beli helmet ni je. Helmet baru, bawa kedai. Jadi pada anda semua, jangan lupa subscribe Jebon Rebound. Pastikan anda stay tune dengan channel ni untuk saya update benda-benda baru. Bukan sahaja motosikal, tapi tempat-tempat pelancongan dan segalanya saya akan update. See you guys untuk next video. Chill out, yo.